What you want? We hang with them ballers. We don't even ball. I just motherfucking started now. Hello guys, welcome to YouTube Alif Muzadi. Assalamualaikum and selamat pagi. So, memang pagi kali ni. Tengok lah, betul pagi sekarang pukul 6.5 5.40 macam tu lah. Memang pagi gila lah. Tengok lah, ada orang mat. So, sekarang ni tengah pagi. Dalam 5.45, 5.43 macam tu kan. So untuk video kali ni Alif nak pergi ke Perlis. Plannya nak pergi dekat apa tu, Sotong Buncit ke Sotong Sumbat ke, benda tu nama dia Sotong tu. Lepas tu nak pergi ke Kampung Yan. Tak silap lah Kampung Yan. So far tu, dua tu je lah plan. Kalau kita ada macam penambahan plan, kita akan sambung ni. Kalau korang nak tahu apa yang jadi untuk hari ni, vlog kali ni, kau stay tune. Kau tengok sampai habis. Jangan lupa like, share, subscribe. Yang paling penting, jangan skip eh. Supaya watch hour tu kau bagi sikit lah. Sampai sikit eh watch hour tu kan. So cuma Alif tak nak borak panjang sebab jauh lagi perjalanan. Kita nak ke Perlis 6 jam, 7 jam tak lari lah tu kalau tak jam. So cuma terus ke perjalanan. So nak siap-siap lagi kan, Alif baru siap ni. Mama ngabar dah siap lah. Kebetulan tadi baru tengok City lawan Arsenal 3-1 pula, kebetulan menang. Rabak lagi ni, tidur pukul 12, 12 lebih 1 lah. Lepas tu set alarm pukul 3, 3.30. Tengok City lawan kan. Lepas tu baru bangun 1-0. Tu let lu pop kena satu sama. Penalti dah silap. Lepas tu macam dia tidur dulu lah. Chicken dah buat tengok kan. Lepas tu mama kejut pula. Mama kejut dalam pukul minit dah 7.70 macam tu lah. Macam ah, tengok lah, tengok je buka. Buat lagi ingat dah habis kan. Lepas tu tengok 2-1. Lepas tu last Halan score kan. So menang 3-1. Cuma sekarang dia beza perlawanan lah. City dengan Arsenal beza satu perlawanan. So Arsenal ada kelebihan satu perlawanan lah. So jom lah, dah panjang-panjang borak ni. Kajak kita jadi apa kan. So jom, layan vlog ke Perlis. Let's go. Okay, so sekarang kita dah sampai ke checkpoint pertama dekat Sotong Bunting belakang. Dah. So kita dah sampai kat Sotong Bunting pertama. So jom lah tengok makan apa yang ada kat dalam. Kita makan lah. Sorry lah, tak sedap badan lah. Macam nak demam. Sama dalam. What you want? We hang with them ballers. We don't even ball. I just motherfucking started. Now I want it all. Most rappers retarded. They can't rap it all. I knew all this shit would happen before it started. Too much money in your pants, probably why it's falling. Stack my money in the bank so it's never falling. I'ma pop up with a gang. We gon' put her all in. Yeah, can't take a loss. I don't trust you when you talk. You talk a lot, acting like a zombie. Copy how they talk. What's the drip? I don't think they dripping. $1,000 jeans. Tell me why they got the ribs then. All these rappers think they saucy, but they a copy. Only bitches that they flex and always be thotties. My gang is rich, we love them oddies. We love the party, but the only thing on my mind is just the money. You know I always had a vision. I'm on a mission. I remember freestyling better than my written. We was young and we was hungry, we was dummies. Plotting lips like rappers, our minds was full of money. They don't wanna see you on, I know what I want. Only care about the family, my other thoughts is gone. Don't think what you can't be, you live how you want. Don't let others put you down, now you gotta look beyond. Gotta... Sedap lah tadi? Boleh lah. Cepat cakap lah, apa rasa dia? Daging walaupun kata apa tu, harimau menangis. Tapi lihat lah. Tak ada lah betul-betul orang kata lah. Sotong? Sotong, sotong okey. Tak ada lah nak okey terbaik tapi okey lah. Harga okey? Harga dia boleh tahan lah. Okey-okey lah? Okey lah, boleh lah siapa, kalau nak rasa. Dapat besar, seko tu besar sebab ada telur. Ada saiz? Tak ada saiz? Ke... Dia ada saiz, dia ada saiz dan ada harga dia. Dia ada harga dia, dia ada sikit ikut gram. Okay. Later. One eternity later. We'll be right back.
So sekarang dah pukul 3.45. Alik baru sampai rumah. Family semua kan. Baru sampai rumah. Tadi keluar daripada Perlis pukul 7 petang kan, 7 malam. Lepas tu saya singgah ajak gym apa semua. Lepas tu berhenti makan apa semua kejap. Lepas tu sekarang baru sampai pukul 3 lebih. Jam, traffic jam atau ada lori rosak lah. Jalan lah, bawa buat jalan apa semua kan. So sampai situ rekod untuk content vlog Alip kali ni. Baru ni Alip pergi tu je, apa tu nama tu, Sotong Buncit tu je. Yang Pulau Bunting tu tak dapat pergi sebab orang kata dia dah tutup kan, tak boleh masuk. So macam, so tak pergi lah. Nak pergi tempat lain macam dah tak sempat. Alip sampai Perlis pukul 2, pukul 2 ke 3 macam tu lah. Sebab masa dekat yang Sotong Buncit tu dah pukul 2. Time tu kat Suruh Petani Sotong Buncit tu. So nak pergi ke Perlis lagi sejam setengah macam tu lah. So sampai sana 3.5 lebih kurang lah, ke pukul 3 macam tu lah. So tu je lah untuk vlog Alip kali ni. Sorry, memang kali tu kan plan memang nak buat panjang kan, dalam 2-3 tempat kan. Tapi nak buat macam mana, dah tak nak masuk kan. Satu okay. Ada pergi satu buncit tu yang boleh pergi lah. Tapi satu buncit tu dia dekat dengan Gunung Jerai, dah silap kan. Harga dia boleh lah, better buat sendiri kot. Maybe lah, tak tahu lah. Bagi Alip lah macam biasa. Tapi kalau macam orang nak convoy gerak kan, boleh lah. Jenis asan telepak kan. So silap kot. Lepas lah, tak dekat ni pukul 3 pun sampai rumah. Mandi jap pada hari ni. Dalam semalam tidur pukul 1. Lepas tu bangun 3.30 tengok City. Lepas tu pukul 3, pukul 4 tidur balik. Lepas tu pukul 5 bangun. So tu tertidur semalam 2 jam. 2 jam tidur dalam kereta kejap. Sejam, 2 jam, 2 jam, 4 jam, 4 jam, 5 jam lah kot, 5 jam. Lepas tu ni bawa tidur balik 5 jam. Pada-pada puasa 6 jam kot tidur. 6 jam, tu susah pening kepala sekarang ni. So tu je. So tu je lah untuk konten hari ni. Sorry. So kalau korang ada konten best-best nak yang Alip buat, korang komen kat bawah. Sorry lah, suara dah low battery lah suara ni. So kita jumpa next konten lah. Oh yeah, so kalau korang, Kepada yang tengok video ni sampai habis, cuba korang komen saya. Tak pun okay, ya saya macam tu lah komen lah. Nak tengok kat Berapa ramai yang tengok video Alip sampai habis kan. Dan tak skip, apa tu, tak skip video lah. Nak tengok juga berapa ramai kan. Mungkin tak ada kan, rasa macam tak ada kan. Tengok lah macam ni, kalau ada lah. Tapi kalau boleh ada kan, kita jangan skip video tu. Okay lah, Alip nak mandi ni, nak setup semua. Pukul 3 ni tak agak. So jom lah, pukul 3, pukul 2. Pukul 2, sorry, pukul 2. Dah pecek jap. Okay, pukul 2 nak dekat pukul 3. 2.50. So itulah untuk konten kali ni. Jumpa korang next konten. Okay, bye.